Baiklah. Inilah mak nak tanya. Masih mak je tanya kan. Bukan apa lah. Mak bukan nak nyepot nah. Tapi kadang-kadang kita nak tahu juga rahsia-rahsia kan. Bukan lagu je rahsia. Ada tak? Inilah mak nak tahulah juga. Tabiat-tabiat Siti. Yang orang kata setiap kali Siti buat dia benda perkara tu mesti suami tegur. Apalah okay. Awak ni? Apalah awak ni? Macam tu lah. Kan ni? Yelah. Mesti ada perempuan. Siti fikir. Okay. Lambat apa? Saya... Lambat bangun. Saya macam ni. Kalau bersiap. Bila bersiap tu, saya... Bila make up kan? Kadang-kadang kita nak pergi acara apa-apa kan? Mandi-mandi rasmi lah. Make up. Walaupun Siti siap lebih awal daripada suami. Itu biasa perempuan. Perempuan biasa kan? Tapi suami selalu bising. Plan lah awal lagi. Tapi Siti pernah try Siti duduk awal lagi. Dia belum siap lagi. Dia belum mandi lagi. Siti duduk make up lagi. Tapi bila make up kan kita macam... Dia tak kena. Kan? Kita feeling. So tetap lambat juga. Itulah finishing dia tu lah. Yang paling lambat sekali bahagian mana? Dia ada mata, ada hidung, mulut, pipi merah. Mata. Bahagian mata. Kening. Kening. Ingat bulu mata. Kalau bahagian kening, kalau kita tengok, kening dah tokel lebat. Tak payah buat apa-apa dah. Kan, Datuk K pun trim juga, Michelle. Itulah dia. Kadang perempuan dia siap awal. Memang itu tapi dia. Tapi last kan. Dia balik songi. Dia juga yang lambat. Kenapa lepas tu, makeup dah ready. Tudung pula. Bila tudung ni kadang-kadang, hari menjadi tu jadi senang. Letak-letak jadi. Betul lah. Masa hari tak jadi tu, buat-buat tak jadi tukar. Itu sebab orang dulu-dulu pakai tudung saji. Itu pasal saya dengan isteri saya tak berani nak cakap nak tegur dia pasal. Dulu kau nengking tu. Tak pasal. Pasal bila dia cakap, lelaki boleh lah senang, dah siap-siap ni semua. Dah perempuan pakai tudung ni. Dan saya tak berani nak cakap, panas lah. Dia kata, cuba dia pakai tudung. Itu yang saya buat. Alah kau tak tahu. Biarlah orang perempuan siap lambat. Sebab apa? Kalau cantik, nanti orang cakap, bini siapa tu? Kan? Mak pun begitu. Sebab mak lambat pasal nak trim gigi. Nak pakai pelekat dia yang lambat tu. Takut tercicir. Macam-macam itulah dia ya. Jadi janganlah komplain sangat kalau isteri kita bersiap lambat. Faham je lah Datuk K ya. Ini dia kumilikmu Siti Nurhaliza. Sinar Pagi. Assalamualaikum.